Demi Amahu. Sanggup menunggu tepi jalan tu. Sanggup menunggu tepi jalan. Kita nampak dia berhenti kat tepi jalan tadi guys. Lepas tu dia, kita lalu, dia lambai-lambai. Gila lah. Kaduk, tolong madah walk-in vaksin Pfizer di Stadium Perpaduan Kuching sampai 5 Ogos. Itu dia, itu dia. Itu dia, kita tengok siapa yang datang ni. Gembira. Kau sedih, cuma nangis. Aku pergi tidur ke? Hai. Kau tengok, tiga blon guys. Tiga blon. Gila lah Feli. Dia ada kau baju lah. Remix teknologi. Oh sial lah. Yes. Yo Rabin. Okay, bye. Bye. Salam. Thank you. Phone number.